القران سحسن محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من وما يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Para pendengar, jangan lembah Al-Quran yang dimulikkan Allah sekalian. Kita masih lagi bincangkan ayat 55 hingga 57 daripada surah ar Rum. Bagi tuan-tuan mikir tafsir bin Qasir, turun muka pada jilid yang ke-7, muka surat 260, ayat ke-55, 56 dan 57. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Wa yawma taqumu sa'atu yuqasimul mujrimun. Ma labithu ghaira sa'ah. Kathalika kanu yu'fakun. Wa qal ladhina utul ilma wal iman. laqad labithum fi kitabillahi ila yawmil ba'ath. Fahadha yawmul ba'ath lakin nakum kuntum la ta'lamun fayawma idzin la yanfa'u alladhina zalamu ma'ziratuhum wala hum yusta'tabun saraka dan pada hari terjadinya kiamat bersumpahlah orang-orang yang berdosa mereka tidak berdiam dalam kubur melainkan sesaat sahaja seperti demikianlah mereka selalu dipalingkan dari kebenaran dan orang-orang yang diberi ilmu pengetahuan dan keimanan mereka berkata kepada orang-orang kafir sungguhnya kamu telah berdiam dalam kubur ini menurut ketetapan Allah sampai hari kebangkitan maka inilah hari kebangkitan itu akan tetapi kamu selalu tidak meyakininya. Maka pada hari itu tidak bermanfaat lagi bagi orang-orang yang zalim permintaan uzur mereka dan tidak pula mereka diberi kesempatan untuk bertaubat lagi. Kita dapat lihat dalam ayat kelima dan kelima tujuh ini merupakan satu perkabaran, gambaran, berlakunya kiamat dan perdebatan si kafir dengan Tuhan yang sendiri yang minta supaya dikembalikan ke dunia. Bahawa orang-orang beriman yang Allah beri pada mereka ilmu dapat menjawabnya dengan mengatakan kepada mereka bahawasanya semuanya ketapan Allah SWT. Di sini ada satu perkara menarik. Menurut sebuah hadis Bukhari yang juga Muslim iaitu daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu dia berkata Rasulullah SAW mendengar Ummu Habibah radhiyallahu anha berdoa ah. Ummu Habibah ni seorang isteri yang hebat seperti Ummu Hatim um Muminin yang lain maksudnya beliau berkahwin dan berhijrah bersama dengan suaminya ke Habsyah. tapi di Habsyah ujian berlaku kepadanya itu suaminya telah pun murtad isu murtad ni bukan perkara baru yang berlaku pada zaman Nabi SAW lagi dan akhirnya Ummu Habibah radhiyallahu anha telah pun dikahwini oleh Rasulullah SAW bila habis iddahnya dan diwakilkan Najasyi sendiri telah menyampaikan maharnya dan inilah isteri Nabi yang paling mahal maharnya kerana dibayar oleh seorang raja Ummu Habibah ni didengari Nabi berdoa Ya Allah senangkanlah hamba mu ini dengan suaminya Rasulullah SAW dengan ayahku iaitu Abu Sufyan dan saudariku Muawiyah ni doa Ummu Habibah radhiyallahu anha ini didengari oleh Nabi SAW Ummu Habibah ni ayahnya adalah Abu Sufyan dan saudara kandungnya adalah Muawiyah sahabat Nabi yang terkemuka itu penulis Al-Quran itu jadi Nabi mendengar Ummu Habibah ni berdoa Ya Allah panjangkan umur aku beri aku kenikmatan kesonokan hidup ini dan juga aku suamiku dan ayah andaku Abu Sufyan dan saudaraku iaitu mawiyah Ma supaya panjang umur kami semua bersama dan dapat hidup bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendengar doa isinya maka nabi telah menjawab mengatakan laqad saltilah li ajalin madhrubatin wa arzaqin maqsumatin walakin sali ayu idzaki min azabi jahannam wa azabi alqabr wa hay kamu telah berdoa kepada Allah untuk satu perkara yang telah ditetapkan rezeki yang telah pun ditetapkan dikurniakan tapi kalau kamu nak minta maka mintalah kepada Allah supaya menyelamatkan kamu daripada azab jahanam dan juga azab kubur. Sajalah saya bawa perintuan hadis ini. Tidak salah untuk kita berdoa perkara semikian supaya dipanjangkan umur. Nabi pun mendoakan untuk sahabat yang mulia Anas bin Malik supaya dipanjangkan umur. Allahumma akthir malahu wa waladahu wa sa'lahu fi wa barik lahu fi ma ataitahu wa atil hayatahu ala ta'atik wa ahsin amalahu Panjang doa Nabi untuk sahabat yang mulia bernama Anas bin Malik sehingga beliau ini antara sahabat yang paling panjang umur dan yang paling banyak harta sehingga boleh mengatakan bahawa berkat doa nabi aku menjadikan sahabat ansar yang paling kaya tak salah untuk berdoa tapi untuk konteks nabi dan keluarga baginda salam ada perkara yang lebih penting daripada perkara itu untuk dipohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala ini menuju kepada hasanatul satu amal itu kita nampak kadang-kadang bagi kita satu benda kecil tapi bagi mereka besar maka untuk mereka ada perkara yang lebih aula untuk mereka minta baik ini saja saya cerita kepada tuan-tuan sebagai gambaran bahawa ajal telah ditetapkan oleh Allah maka golongan musyrikin kafirin munafikin yang melihat azab telah tersedia di hadapan mata kepala mereka maka mereka minta kepada Allah untuk kembali ke dunia dengan alasan di dunia tak sempat untuk melakukan kebaikan lalu orang beriman menjawab aqal ladzina utul ilma wal iman berkata orang yang diberikan ilmu dan juga iman saya telah jelaskan kau yang lalu bagaimana pendahuluan sifat ilmu mendahului iman dalam konteks ini kerana konteks surah Ar-Rum adalah menceritakan tentang ilmu pembangunan yang berasaskan kepada ilmu keimanan yang berasaskan kepada ilmu maka segala-galanya merujuk kepada ilmu yang telah kita bincangkan daripada awal lagi saya dah sebut tuan-tuan kaitan antara ilmu kemudian datang perkataan hikmah kemudian pujian Allah kepada para sahabat dan orang mengikuti para sahabat mereka itu dipanggil sebagai ulaika hum dan surah al-hujurat ayat yang ke-7 hingga ke-8 wa'lamu Wa anna fiikum rasulullah la yuti'ukum fi katsirin al-amri la anitum walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaikumul al-kufra wal fusuq wal asyan ulaika humur rashidun fadlan min Allah wa ni'mah wallahu alimun hakim ketahuilah oleh kamu bahawa di kalangan kamu ada Rasulullah jika seandainya dia menuruti kemahuan sebagian kamu yang lemah imannya dalam banyak urusan tentu kamu mudah benar akan mendapat kesulitan dan kebinasaan tapi Allah telah menjadikan kamu para sahabat Rasulullah yang setia cinta pada keimanan dan menjadikannya indah dalam hati kamu serta menjadikan kamu benci kekafiran kekafiran, dan penderhakaan. Mereka itulah Ar-Rashidun, orang yang mengikuti jalan lurus. Para sahabat ni beza daripada kita, mereka mendapat iman, kemudian mereka mengkaji. Tapi kita yang datang kemudian ni, kita membaca, mempelajari, kemudian menambah iman. Beza kita dengan mereka. Mereka beriman dulu, kemudian baru tahu. Kita berusaha untuk tahu, baru nak menambah iman sebahagian daripada kita. Begitu juga sifat ilmu ni, bila ia sebati dalam diri, dia akan menjadi golongan Ar-Rashidun. -il yang dipuji oleh Allah SWT Itu dapat kita لها في <applause> أول سورة آل عمران. إلى الله كان عن آيات متشابهات. آيات محكم. في أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه من ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله. وما يعلم تأويله إلى الله. وراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا ulul Al albab. Dialah yang menurunkan kitab kepadamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ayat-ayatnya ada yang muhkamat. Itulah pokok-pokok isi al-Quran. Yang lain mutasyabihat. Adapun orang yang dalam hatinya ada kecenderungan kepada kesesatan, maka mereka mengikuti dengan bersungguh-sungguh ayat-ayat yang mutasyabihat untuk menimbulkan fitnah, iaitu kekacauan dalam berfikir, keraguan di kalangan orang beriman dan untuk mencari-cari takwilnya yang sesuai dengan kesesatan mereka. Padahal tidak ada yang mengetahui takwil yang melainkan Allah. Manakala orang yang mendalam ilmunya berkata, kami beriman dengan Allah. Beriman dengan Al-Quran ini semuanya daripada Allah pemelihara kami dan tidak dapat mengambil pengajaran daripadanya melainkan ulul albab tengok ilmu akal tafakkur sama ini membawa mereka kepada hikmah kemudian bawa mereka kepada rasyad iaitu mereka ini dipanggil rasyidun dan mereka juga dipanggil sebagai rasikhuna fil ilm jadi untuk memperoleh sifat-sifat ini akal ni kena difungsikan kalau akal tak difungsikan takkan sampai kepada tahap ataupun musawa yang digambarkan al Quran ini dalam konteks memfungsikannya tu sebab Al-Quran menyebut perkataan tafakkarun ya ya tadab ya yatadhakkarun dan lain-lain yang telah kita pelajari afala zuru. juga dia semua ni menuju kepada supaya manusia memfungsikan akal bila akal tu difungsikan maka mereka mendapat pengetahuan ini dipanggil sebagai hikmah dan kemudian sampai kepada tahap rusyd rasyad rashidun dan kemudian mereka akan dipanggil sebagai ul albab ataupun ar-rasikhuna fil ilm jadi Quran tidak sahaja memotivasikan manusia menggunakan akal tapi turut mengecam orang yang tidak menggunakannya untuk mendapat ilmu dan juga hikmah dulu pernah kita bincangkan surah Zumar sebagai contoh ayat yang ke-9 A'udzubillahi minasyaitanir rajim amman huwa ana allayhi sajida wa qaima yahdharul akhirah wa yarju rahmat rabbih qul hal yasawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun inma yatadhakkaru ulul albab apakah orang beribadah pada waktu-waktu malam menegakkan sujud dan berdiri sedang ditakut pada akhirat dan mengharapkan rahmat Tuhannya katakanlah adakah sama orang mengetahui dengan orang yang tidak mengetahui Semua yang dapat menarik pelajaran hanyalah orang dipanggil sebagai ulul albab begitu juga dulu kita pun bincang dalam surah al araaf ayat 179. Allah menceritakan tentang manusia yang gagal ini. Kegagalan bukan kegagalan dalam peperiksaan. Banyak orang yang gagal dalam peperiksaan tapi boleh berjaya dalam kehidupan. Tapi kegagalan yang paling merugikan kegagalan di akhirat. Kan Allah menceritakan mesti surah al araaf ini. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Wa laqad zara'na li jahannam kafiran minal jinni wal ins. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Ulaiika kal an'am bal adal, hum adall. Ulaiika ghafilun so, semua kami ciptakan neraka jahanam penghuninya terdiri pada jin dan manusia mereka ni yang punya hati tapi tidak menggunakannya untuk memahami ada mata tapi tidak gunakan untuk melihat dengan sebenar -benar. mereka ada telinga tapi tidak menggunakannya untuk mendengar mereka ni macam binatang ternak bahkan lebih dahsyat daripada binatang ternak mereka itulah orang yang lalai sebab itu Quran telah pun letakkan tawabit tawabit ni maknanya garis panduan dan pijak. yang penting untuk menghindari perkara-perkara yang menghambat akal ini untuk berfikir dengan lebih rasional dan juga dengan cara penuh pertimbangan sebab itu Al-Quran ni mengecam mereka yang suka mengikuti tradisi datuk nenek moyang tanpa menggunakan akal, tanpa ada ilmu. Ini kaitan ilmu, kaitan dengan akal, kaitan dengan tafakur, kaitan dengan hikmah, kaitannya sehingga sampai kepada rasyad, sampai kepada ulul albab ataupun ar-rasikhun al di muka satu kata-kata yang disebut saja tuan-tuan, dia perlu kepada memfungsikan akal sampai ke tahap seperti itu. Memanglah orang Islam ni dituntut untuk syani'na wa atana, percaya beriman, tapi kepercayaan itu mestilah dokong oleh ilmu dan juga hati yang suci. Yang memahami bukan sekadar mengikut pengalaman orang terdahulu ikut babi buta seperti itu banyak ayat dalam Quran kita dapat lihat Allah menyerga mengingatkan menempelak golongan yang tidak menggunakan akal dengan alasan ikutlah orang dahulu buat kita buat sajalah tak payah fikirlah begitu seolah-olah cuba lihat surah Al-Baqarah ayat 170 A'udzubillahi minasyaitanir wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana awala kana aba'uhum la yaqiluna shay'aw wa la yahtadun abili kata kamu mereka oleh sesiapa pun. Ikutilah apa yang telah diturunkan oleh Allah. Mereka jawab, tidak. Kami hanya mengikuti apa yang telah kami biasakan di perbuatan datuk ilmu yang kami. Jadi dengan kaitan-kaitan yang saya berikan kepada tuan-tuan ni dapat buat satu kesimpulan. Bahawa akal yang dimaksudkan Al-Quran adalah akal yang menghantar manusia untuk mendapat pengetahuan dan hikmah. Menghantarnya untuk menjadi rasyidun. Menghantarnya untuk membantunya menjadi, membimbingnya ke arah menjadi rasekhuna fil ilm. Dan membantunya untuk menjadi golongan ulul albab. Sebab itu kalau kita lihat sikap Nabi kita selama ni bahkan ucapan-ucapan baginda -ucapan sentiasa menunjukkan bahawa akal ni sangat penting. Contoh, ni dialog ketika baginda menghantar Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu yang ditugaskan untuk menjadi pemimpin di negara Yaman, memberi mereka sebagai hakim, menyelesaikan urusan qada sama mereka. Bagaimana Nabi tanya kepada Muaz bin Jabal, hadis ini semua orang tahu tentang dasar ijtihad yang diajar dalam Islam, ijtihad mana menggunakan akal. Nabi tanya kepada Muaz, atas asas apa engkau akan putuskan jika mereka bertanya kepada wahai Muaz? Jawapan Muaz, saya akan gunakan apa yang terdapat dalam kitab Allah, Al-Quran. Nabi tanya lagi kalau tidak menemui sana, di mana pula? Jawapan Muaz dengan yakin sunnah Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Muaz kemudian Nabi tanya lagi kepada Muaz, kalau tidak ada dalam Quran dan tidak ada dalam sunnah mana kau nak cari? Jawapan Muaz ini menampakkan satu kematangan berfikir yang kita gambarkan tadi ilmu akal tafakur bawa kepada hikmah, kemudian sampai kepada Rashid kemudian sampai kepada rasikh. Inilah golongan ul albab yang dipuji oleh Allah Subhanahu taala. Jawapan Sayyidina Muaz kepada Rasulullah, ajtahidu ra'i. Wahai Rasulullah saya akan gunakan fikiran saya sendiri, idea saya sendiri. Daripada Quran daripada hadis tidak menemuinya saya akan berfikir menggunakan akal dan tidak berlebihan dalam beristihad dalam kata-katanya wala alu saya tidak melebihinya wa mendengar kata-kata ini nabi cukup gembira sallallahu alaihi wasallam baginda meletakkan tapak tangan ke atas dada muaz dengan penuh kegembiraan tanda persetujuan dan nabi mengiktirafnya lalu nabi sallallahu telah pun bersabda alhamdulillah allazi wafaqa rasul rasulillah lima yurdi rasulullah syukur pada Allah kerana telah pun mewahyukan kepadaku supaya menghantar seorang utusan rasulullah menuju apa yang diridai oleh rasulnya sallallahu alaihi jadi lihat tuan-tuan ni bagaimana kaitannya dengan kehidupan seorang mukmin untuk bergelar ketua dan menjadi pemimpin maka perlulah dia memfuzikan akal dengan cara yang betul kerana segala tindak tanduknya akan mengakibatkan komplikasi yang tertentu kebaikan positif atau negatifnya kepada orang lain. Maka begitulah Allah SWT bawakan kaitan di antara ayat ini dengan sebutan perkataan-perkataan yang merujuk kepada penggunaan akal yang sempurna dalam ayat-ayat yang lalu. Baik. Jadi kesimpulan daripada bahagian ini untuk kita perhatikan Sebenarnya dunia ni adalah satu tempoh masa yang sebab itu mereka berkata ma la bahawa sebenarnya tempoh yang lebih itu sangat pendek semuanya telah ditetapkan oleh Allah Taala maka amat rugilah seseorang apabila tidak menggunakan waktu itu dengan sebaiknya tidak menggunakan akalnya untuk menjadikan dia seorang rasid tidak menjadi rasikh dan orang yang semikian adalah orang yang paling rugi kerana sebutan Allah Taala kepada mereka yang dipuji itu dipanggil sebagai rasikhuna fil ilmi albab dan sebagainya jauh daripada mereka jadi telah kita lihat juga bila Allah menyatakan kadza digakanu yufa menunjukkan bahawa orang kafir ni berbohong ketika di dunia dia menafikan kebenaran yang tampil dalam fitrahnya yang juga diulang beberapa kali perkataan fitrah dalam surah ini sebagai menunjukkan Allah membekalkan untuk mereka satu kompas dalam diri yang tidak diikuti dan tidak dipedulikan tuan-tuan dan puan-puan sekalian nanti kita akan masuk kepada bahagian terakhir daripada surah ar-rum ini dan lagi sekali disebut oleh Allah SWT taala walaqad darabna lin-nasi fi hadzal qur'ani min kulli mathal mathal ini bandingan perumpamaan tafsiran yang dibawakan ia akan menyuburkan iman apabila difahami dengan betul sebab itu orang-orang yang akan menangisi di mereka dan mereka tidak dapat memahami tafsiran yang dibawakan al di Quran. Dan saya nak bawa contoh bagaimana kaitan ilmu ni sampai kepada hikmah dan sampai kepada rusht atau perasyat dan sampai kepada rusuh fil ilim dan sampai kepada ul albab ni melahirkan mereka yang hukama di kalangan umat Islam yang terdahulu. Baik kita akan lihat contoh-contoh ni pada kuliah yang akan datang. Wallahu a'lam. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin wa barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi burca to